Okey, assalamualaikum. Selamat petang. Hari ni hari ke 20 cabaran 2020. 20 kali pusat, 20 kali skuad. Hari ni special sikit sebab hari ni adalah hari jadi bini saya yang tercinta, iaitu Liana Rashdi. Saya tunjukkan ke bini saya. Cabaran 2020. Good luck. Selamat hari jadi kepada bini saya. Semoga panjang umur, murah rezeki, selamat dunia akhirat. Habis saya awak.